You ni iOS15 ke? Sebab youlah yang I cari selama ni. Yo guys, and welcome to my video. Hari ni aku ada a few eksperimen aku dah buat, and aku cuba cari apa yang baru dekat iOS15. This is all the devices yang aku cuba, so that korang boleh faham device mana yang functional untuk korang. And ada juga fungsi-fungsi yang tak function dekat iPhone yang sebelum ni. So aku akan beritahu setiap satu fungsi tu bila dia tak compatible dengan iPhone yang lama. Okay, untuk orang yang tanya, device yang aku guna sekarang ni adalah yang paling bawah aku test iPhone 7, and then naik sikit iPhone 11 Pro, and then iPhone 12 mini. Dua-dua ni actually 4GB RAM, and iPhone 7 yang paling rendah ada 2GB RAM. Masa tu macam tak berapa nak penting sangat kan. Sekarang dah banyak fungsi, so itulah sebabnya Apple naikkan sampai 4GB. Still untuk Android user akan rasa macam rendah je. Mestilah korang akan tanyakan macam mana aku update semua iOS15 ni. Ada orang kata update guna laptop, ada orang kata update guna PC, ada orang kata update guna Mac, ada orang kata jangan update kan. Ni semua anti-vax orang kata. Anti iOS 15. Tapi untuk pengalaman aku sendiri memang boleh je. And untuk korang yang tanya juga, perlu ke backup dulu untuk install iOS 15? Betul, korang perlu backup dulu iOS 14 korang tu, so that semua data, gambar and apps ada dalam korang punya backup. But untuk aku sendiri, aku tak berapa nak pentingkan backup sangat, sebab aku boleh je save dalam cloud. Boleh je, aku install memang ada semua apps and gambar, and semua account aku still ada attach. Dia punya data ke, memang tak ada masalah. Semua apps ataupun semua telefon yang ada dekat depan korang ni, iPhone 7, iPhone 11 Pro, iPhone 12 mini, semua kekalkan dia punya data dan juga apps serta gambar tu. Tak ada masalah. And aku rasa ada juga antara korang yang macam tanya, Fazli, lepas update iOS 15 ni, adakah battery health akan turun? Aku ada buat screenshot sebelum and selepas install iOS 15, so that korang tahu battery health dia actually tak turun untuk pengalaman aku, untuk telefon aku. Dekat sini juga ada satu benda yang bug lah sikit, tapi bukan major bug sangat pun. Yang ada cumalah dekat iPhone 11 Pro ni, sebab aku guna iOS 15 since beta tau. Semua feature aku dah dapat. Cumanya benda yang tak bagus yang ada dekat iOS 15 ni, cumalah dia punya toggle silent ni. Toggle silent ni dia function, bila aku buat silent dia akan silent. Masalahnya bila aku buat dia tak silent kan, offkan silent tu, apps yang sepatutnya keluarkan bunyi dia tak keluarkan bunyi. So dekat situ masalah sikit, and it's a bit annoying. Cara untuk counter dia senang je, just flick je switch tu, dia akan play macam biasa je, tu je. So far bug tu tak macam major sangat kan, betul tak? Alright, aku rasa tu je lah yang aku boleh bagi tahu sebelum kita mulakan feature-feature yang baru ada dekat final version of iOS 15. Kalau kan sebelum ni dekat version beta tak ada lagi, tapi ini adalah yang finalize kan, and banyak feature yang tak ada sebelum ni dia dah letak dalam ni. So aku akan cerita dekat korang bila aku pakai semua telefon ni. Alright, feature yang pertama adalah drag and drop. Mungkin korang tak berapa nak familiar dengan drag and drop kalau korang tak pakai iOS sebelum ni, and kalau korang pakai Android pun a few je yang support drag and drop dekat kita punya operating system. So dekat sini kalau contohnya korang ada dekat dalam album, tekan je album tu ataupun gambar tu, tekan lama, kemudian korang swipe ke atas, so dia akan pergi dekat home. Lepas tu select je dekat mana-mana apps yang korang nak letak. Dekat sini aku akan letak dekat messages, tapi korang nak letak tu sebenarnya tak semua apps akan function. So dekat sini aku letak kat message sebab dia adalah first party dalam iOS 15. Dia akan function je, works well je. Tapi bila korang pergi dekat Instagram, dekat nak buat Insta stories ke, nak drag and drop macam tu, memang tak boleh, aku nak beritahu korang. But for now, this is a good, orang kata, method lah untuk lagi cepat buat sesuatu perkara tu. Next one, aku nak cerita sikit pasal iOS 14. Sebelum ni, kalau korang install apps kan, lepas tu tak keluar dekat home screen, dia dekat library, betul tak? So bila ada dekat library, korang nak save setiap satu apps untuk uninstall tu agak susah, sebab korang kena cari dulu apps tu, betul? So dekat sini, iOS 15 final version, dia akan bagi option untuk delete apps masa korang search dekat suggestion bar tu ataupun search bar tu. Bila keluar apps yang korang tahu, korang nak uninstall, boleh je tekan lama-lama and delete that apps. And aku rasa benda tu sangat function, especially bila dekat library tu kadang-kadang mengarut juga, dia bagi suggestion and dia bagi nak cari satu-satu jenuh lah. So dekat sini Apple bagi satu pilihan yang bagi aku agak functional, membantu untuk orang yang nak cepat especially. Satu benda yang aku suka bila Apple letak account recovery access number. Apa benda yang dia buat tu Fazli kan? Actually dia just buat, dia bagi option untuk korang letak nombor kawan korang tu untuk dapat akses
korang punya account untuk dapat recover balik. Contohnya macam account korang tak tahu password ke apa ke, korang pergi dekat luar negara ke apa ke. Dekat sini Apple boleh bagi option tu, beri kepercayaan dekat nombor tu ataupun nombor kawan korang tu ataupun nombor family, so that boleh akses balik account lama korang. Bagi aku benda ni sangat membantulah, especially bila orang lain yang kau percaya boleh akses, tapi bukan boleh akses segala foto, apps, segala setting, segala account. Tu just hanya boleh untuk recovery sahaja. Alright, yang seterusnya aku rasa macam tak berapa nak orang nak guna sangat. That is screenshot sekarang ni Siri dah boleh buat, and not just Siri yang boleh buat, tapi Siri siap boleh hantar dekat orang yang korang nak. Contoh macam dalam iMessages, korang boleh cakap, "Hey Siri, can you send this screenshot to," contoh macam kawan-kawan nama Amir. Boleh je, dia akan buat, dia akan tunjuk dan dia akan selesaikan tugasan tu. Tapi bila korang suruh tweet screenshot ni, dia tak boleh nak buat. So dekat sini dia just limited to a few apps je yang aku boleh buat, and dia tak selalu functional. In the future mungkin boleh buat. And then kalau korang ni yang tak suka nak typing benda yang ada dekat atas meja, contohnya macam menu ke, pilihan apa dekat ada dalam tu ke, tak boleh nak orang kata tangkap gambar kan, boleh je snap ataupun scan that text yang ada dekat dalam atas kertas, dekat tong, dekat botol, dekat dinding, export dia jadi sebagai teks. And benda ni actually sangat membantu lah dekat semua orang, so that boleh faham, boleh copy teks dan sebagainya. Even though sebelum ni Apple hanya introduce dekat foto sahaja, sekarang kita dah ada dekat dalam app kamera tu sendiri ataupun dekat teks tu sendiri untuk access kamera, and then boleh scan terus. But not just that, sebelum ni Apple dah bagi option untuk tukar korang punya font size berapa kan, macam 15 ke 12 ke kan, untuk korang nampak lagi jelas. But for now Apple dah update, dia siap bagi option untuk korang, contohnya macam ubah teks tu dekat Twitter je. So Apple actually dah bagi pilihan dekat korang untuk tukar, untuk besarkan teks tu dekat certain apps. How useful is that? Gila, korang boleh tukar apps tu ataupun font dekat satu apps tu je daripada yang lain. Biasanya korang perlu tukar dekat setting kan, so that semua apps akan nampak lagi besar bila korang tukar font tu ataupun size font tu. Dekat sini korang boleh tukar satu-satu. Twitter besar ni, Instagram besar ni, and sangat menyenangkan. Cara dia senang je, just pergi dekat control center and tekan dekat bawah tu ataupun teks tu yang kau boleh nampak, dan ada option dekat situ untuk besarkan korang punya teks. Sebab setiap apps tak fokuskan dekat teks, tak fokuskan dekat gambar kan. So different font akan mainkan peranan untuk korang untuk guna lagi better dekat korang punya iPhone. Next, notification dah boleh mute. Bukan ke dah lama ke benda ni? Ya, tapi korang actually boleh mute beberapa jam yang korang nak. Ada option untuk buat benda tu. So dia tak ada macam mute terus kan, like forever mute. Dekat sini korang boleh ada option untuk masa. Contohnya macam korang dah selalu terima message daripada WhatsApp, tiba-tiba ada notification lain keluar yang tak penting, yang masa tu korang tak nak terima, so korang boleh mute dalam masa 1 jam. Lebih kurang macam tu. Dan sangat menyenangkan bagi aku untuk ada pilihan macam ni. Alright, sekarang aku nak cakap pasal dia punya web browsing ataupun Safari. Sebelum ni Apple announce yang dia akan turunkan dia punya search bar tu dekat bawah, so that senang untuk access. Tapi tak semua orang suka sebab dia macam mengganggu pengalaman nak scroll kan. Betul tak? So, kadang-kadang dia kecil, kadang-kadang dia besar, jadi macam mengganggu lah kadang-kadang tertekan dekat search bar tu. Korang actually boleh naikkan balik dia punya search bar. Just pergi dekat orang kata huruf kecil A and huruf besar A tu, tekan pilihan tu, dan korang boleh access ataupun tekan pilihan yang mana korang boleh naikkan search bar tu ke atas balik ataupun normal macam iOS15 balik. Tak ada masalah. Kalau nak turunkan balik, tekan je dekat bawah tu. Ada je dalam pilihan menu yang aku sebut tu. Selain daripada tu, korang dah tak perlu tekan butang refresh untuk refresh korang punya page. Just boleh scroll down macam biasa. Lepas tu, boleh tukar background lagi dekat korang punya web browser. Bagi aku macam tak penting sangat, but ada pilihan tu dekat dia punya Safari. Alright, sekarang aku nak cakap pasal features yang tak ada dekat dalam iPhone 7 ni bila dah install iOS15. Feature tu adalah long press untuk rakam video and zoom in macam yang ada dekat iPhone 11 and iPhone 12 mini. Version macam 8, 7 memang tak ada feature ni. Yang ada cumalah orang kata burst shutter je ataupun boleh tangkap gambar dengan banyak. Dekat iPhone 11 ni ataupun iPhone 12, dia akan jadi rakam video and boleh zoom macam biasa. Tu yang ada dekat dalam feature telefon yang baru. Yang lama tak ada, tak support. Ada dan that, korang pun dah tahu kan, FaceTime dah boleh guna dekat orang yang ada Android, orang yang dah ada Windows, guna web browser je. Tapi dekat sini bila ada update iOS 15, korang actually boleh nampak
boleh sharekan link tu. Dekat sebelum ni, dekat beta punya version tak ada option tu, but for now Apple dah finalize kan and letak link tu so that senang copy nak bagi dekat kawan-kawan korang yang tak ada FaceTime nak join sekali bila buat conversation ataupun perbincangan. So aku rasa tu je lah yang aku boleh kongsikan dekat korang semua pasal iOS 15. Jap, ada satu lagi. Actually, bila korang turn off kan iPhone bila pakai iOS 15, korang akan nampak satu notification dekat bahagian atas ni, iPhone findable after it's turning off. Benda tu actually akan bagi tahu yang mana bila telefon korang ni hilang ataupun nak cari, and boleh orang kata bagi tahu dekat mana lokasi dia bila kita buat Find My tu. So dekat sini akan membantu orang yang hilang iPhone. So jaga-jagalah kalau korang terjumpa iPhone ke apa ke, tak perlu risau, just pulangkan balik dekat tuan dia sebab dia boleh cari dekat mana iPhone tu. Sangat-sangat berbahaya tu. Alright guys, tu je lah feature-feature yang baru yang Apple dah masukkan dalam iOS 15. Dekat semua iPhone yang aku cuba ni, ada a few things juga yang aku dah explain dekat korang. Yang mana boleh, yang mana tak boleh, yang mana baru, yang mana boleh macam like awesome gila untuk guna. Harap benda ni akan membantu korang untuk guna iOS 15 dekat semua korang punya Apple devices. Macam biasa guys, leave a like and subscribe. So make keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye!